Morning, Ada. Hai, good morning. Okay, so hari ni Ada makan buat baca. Ada akan baca Minda. Yes, alright. Minda siapa Ada nak baca? Minda siapa-siapa yang tengah tengok ni. Taklah. Kak Elza hari ni. Siapa dulu? Bausa je. Okay. Semua lain-lain betul? Anda shuffle lah. Ada makan buat macam ni. Bila-bila nak cakap stop, kita tengok kat list. Tapi jangan tunjuk Adam. Alright. Okay? Okay. So ready eh? Bila-bila nak, cakap stop. Semua sebelah lampu. Stop. Nak tukar ke tak nak? Nak. Nak tukar? Okay, boleh. Kita buat susah sikit. Okay, boleh. Ya, je buat susah pada kita. Kena je. Stop. Stop. Okay, kat sini. Nak tukar ke tak nak? Okeylah. Ni eh. Okay. Tengok. Okay, ambil kat ni. Ambil yang ni? Ambil. Ha. Okay, tunjuk semua orang. Tunjuk kamera. Nak tak tengok. Okay. Okay, got it. Okay, dah. Betul cantik sih. Dah. Okay. Okay, so semua orang nampak tadi ada padang sana, ada pergi sana. Okay, dah, semua dah nampak eh? Semua tahu eh? Nampak. Okay. Ada 52 kad dekat sini. Okay. Tadi kalau cakap stok kat sini, boleh dapat yang ni, boleh dapat yang ni. Tapi you dapat your card tadi, betul? Betul. Okay. Lupa pula. Allah. Kita ingat. Ingat. Okay. Sebab semua ingat, kita bayangkan card dia ada kat sini. Oh, Allah. Card tadi tu, bayangkan dia kat sini. Okay. Boleh eh? Boleh tolong eh? Okay. Dah kami gini. So ni memang ada tak tahu betul? Dan tak nampak eh? Dah kami card ni. Adam tak pakar Adam. Kenapa? Dalam sini dia ada kenapa? Nombor ataupun King, Queen, Jack, Ace ke betul? Betul.